Menerusi satu perkongsian di Twitter memaparkan video pergaduhan antara kedua-dua penyokong semasa perlawanan akhir Puncak Alam League di antara COFC dan Bandar Putera 2 FC pada 22 Mac 2022 lepas. Sikit apa jadi sebenarnya ni? Kata-kata sikit wei. Apa jadi? Laporan berita. Dah sial. Wei, paling mantap tu. COVID. Hey. Terima kasih kerana sudi menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like dan tekan loceng notifikasi.